Industri pertahanan dan keselamatan negara mempunyai potensi lebih besar sekiranya digembleng bersama negara ASEAN yang lain. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein sebelum ini juga yakin industri itu dapat memperkukuhkan ekonomi negara dan membuka peluang pekerjaan lebih meluas. Matlamat itu boleh dicapai jika negara lebih kreatif dalam pendekatan melihat kepada pasaran yang lebih besar iaitu di peringkat ASEAN. Justru pameran perkhidmatan pertahanan Asia DSA 2014 yang berlangsung baru-baru ini dilihat mampu menyatukan negara-negara berkenaan menerusi pelbagai agenda dan aset yang dipamerkan. Saksikan rangkuman sepanjang pameran yang disediakan wartawan jurnal bernama. Dalam pendekatan kita, melihat kepada pasaran yang lebih besar iaitu ASEAN, mesti melihat kepada koordinasi yang lebih dekat, bukan sahaja berkisar kepada wang ringgit, tetapi kerjasama yang lebih rapat, yang lebih bermakna, khususnya kepada ancaman-ancaman yang boleh menjejaskan keselamatan rantau ini. DSA 2014 disifatkan sebagai pameran pertahanan terbesar Asia yang berlangsung di Pusat Dagangan Dunia Putra. DSA 2014 adalah pameran peralatan dan teknologi pertahanan, sistem persenjataan dan penyelesaian keselamatan generik terkini untuk memenuhi keperluan pasukan keselamatan negara serta negara-negara Asia Pasifik. Penganjuran kali ini mencatatkan penyertaan terbesar sejak ia dianjurkan pada 1988 dengan penglibatan kira-kira 1,000 syarikat industri pertahanan dari 70 negara. Ini termasuk penyertaan dari Australia, China, Perancis, Jerman, Itali, Britain dan Norway. Antara tetamu kehormat yang melawat pameran ialah Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah. Seri Paduka meluangkan masa lebih sejam melawat pusat pameran syarikat pertahanan dari pelbagai negara. Ini termasuk firma tempatan DRB Highcom Defence Technologies Sendirian Berhad, SME Ordnance Sendirian Berhad, Sapura Group dan Busti Naval Shipyard. Selain itu, antara yang menarik perhatian di pameran ini ialah senjata tidak membunuh iaitu Phaser yang turut dipamerkan pengedarnya Motion Ventures Sendirian Berhad. Pengarahnya Kapten Syarif Mustafa menyasarkan penjualan 1,000 unit senjata berkenaan tahun ini selepas menerima respon positif daripada syarikat keselamatan. Sebab itu kita emphasize penggunaan dia untuk all the security companies dan juga polis-polis bantuan dan polis-polis yang mana telah memperolehi lesen. Lebih mudah untuk mereka berbandingkan pihak-pihak private yang lain. Senjata buatan Amerika Syarikat ini akan menyebabkan mangsa lumpuh sementara antara 20 saat hingga 2 minit apabila menggunakan peluru elektrik dengan kuasa 1100 volt. Keadaan itu membolehkan penjenayah atau pesalah diberkas untuk kes seperti rompakan atau ragut. Senjata ini mesra pengguna menggunakan bateri litium yang boleh dicas semula, pelbagai jenis peluru dengan tiga jarak tembakan iaitu 4.6, 6.4 dan 7.6 meter. DSA 2014 turut menjadi platform firma antarabangsa untuk menganjurkan pertandingan seperti pertandingan mereka cipta pesawat tanpa juruterbang cabaran siswa 2013-2014 oleh Dassault Aviation. We are definitely committed to be part of the human capital development in Malaysia, and we believe that through this type of event we bring a lot
because it gives an opportunity to the students to participate in a real case study, which is different of theory, but for them it's a good practice. Pertandingan itu dimenangi Pasukan 6 Tor yang terdiri daripada 4 pelajar Fakulti Kejuruteraan Mekanikal Universiti Teknologi Mara Shah Alam. DSA jelas menjadi bukti Malaysia mampu merentasi kekangan persepsi apabila menyusun ruang pameran negara terlibat tanpa mengira krisis yang mungkin wujud antara negara-negara berkenaan. Bagi edisi kali ini, DSA yang merupakan pameran pertahanan kelima terbesar di dunia menyaksikan 25 perjanjian perdagangan ditandatangani. Ini membabitkan 10 kontrak, 5 surat setuju terima, 6 surat hasrat dan 4 perjanjian persefahaman.